Dalam sinar cahaya di jendela, tiada esok lagi, gelap masa depan, sinar hidup ini tiada. Seperti badai tak henti gelora, musnahlah. Bila kita dapat tahu benda tu, kita redha lah. Kita redha sebab memang kita kena hadapi benda ni. Sebab tak boleh keluar kan, tak boleh keluar dan tak boleh kerja. Jadi macam saya cakap tadi lah, kita susah, ada yang lagi lebih susah. Sangat-sangat susah yang kita tengok orang lain kan. Jadi sikit sebanyak rezeki kita masih okey, alhamdulillah. Walaupun tak diuji dengan ujian yang sangat berat. Jadi itulah, kita memang kena redha lah dan kita cuba ikhtiar. Jadi selama PKP ni, kawan-kawan saya juga termasuk dengan saya, kita banyak buat basking online. Jadi basking online, jadi nak basking secara outdoor ataupun indoor ni tak boleh lah kan, dalam tempoh MCO ni. Jadi lebih kurang setahun lebih lah, setahun lebih. Jadi on off, hari tu ada PKPB, jadi kita boleh basking kejap. And then bila PKP balik tak boleh basking, dan sekarang dah dibenarkan balik oleh MKN. Kurang banyaklah. Banyak. Biasanya kalau kita basking sebelum PKP ini, pendapatan kita alhamdulillah lah sikit sebanyak. Sehari itu boleh katakan standard lah. 100 ataupun RM70, RM80 ataupun 100 lebih. Kan? Jadi bila ada PKP ini, terhad dan kita start balik, kadang-kadang pendapatan dalam RM40, RM50, RM30. Yalah, memang agak susah lah. Jadi saya juga sama dengan isteri saya, meniaga kecil-kecilan dengan penjualan kuih samprit, kuih tart, macam itulah. Dan saya pun jual baju, jual stiker. Jadi kita buat secara meniaga kecil-kecilan lah kan. Sangat ramai, sangat ramai. Ada yang sangat terkesan lah dengan benda ni. Apa, ada yang banyak yang jadi great food, yang banyak yang bertukar kerja daripada tukar masak. Ikhtiar selain pada jalan muzik. Untuk saya tak give up. Untuk saya tak give up. Saya percaya rezeki itu pada Allah. Jadi kita buat apa yang kita nak buat. Jadi kita usaha dan tawakal. Sebab dalam hidup kita kena fokus. Kita cuba fokus. Jadi pada saya, kita akan guna sebagai cabaran untuk kita. Ada plan A, plan B, plan C. Jadi macam tadi lah yang saya cakap tadi, basking online. Apa saja lah, tak boleh basking online, jual album, jual baju. Jadi memang saya fokus kepada muzik ni. Kau terindah, kau yang teristimewa. Kau tercinta untuk segala, kau
itulah.